Uh, sidang Media hari ini mengenai uh, kritikan kami kepada kerajaan Madani uh, hari ini telah masuk 933 hari 933 hari kerajaan Madani memegang tampuk kekuasaan uh, mentadbir Malaysia tapi rakyat masih lagi hidup dalam keadaan resah yang gelisah disebabkan kegagalan uh, kerajaan Madani ini menguruskan pentadbiran negara dan kebajikan rakyat <tuh> Uh, reformasi yang sering dilakukan oleh perdana menteri ini sekarang ini sudah menjadi retorik uh, dan bahkan yang maklumat perdana menteri sendiri mengumumkan uh, reformasi yang beliau hendak bawa ini masih lagi belum dapat dilaksanakan. Uh, ini dah masuk tahun yang ketiga tak dapat lagi melakukan reformasi ini dia aku ini disebabkan tak dapat konsensus daripada parti-parti politik yang menjadi kerajaan. Jadi ini kita lihat tak lebih hanya sekadar uh, gimmick politik. Uh, rakyat terus dibebani dengan beban kos hari hidup semakin tinggi, ketidakstabilan ekonomi, dasar-dasar kerajaan yang tidak mesra rakyat. Isu-isu <tuh> yang banyak sekarang ni yang diperkatakan. Sebenarnya sebenarnya hari ni sehari dua tiga isu. Uh, ada pihak mengatakan pemangkang ni tidak tidak uh, mencuri isu. Masalahnya isu ni terlalu banyak. Dia berbeza dengan zaman era pentadbiran kerajaan sebelum-sebelum ini, isu tidak banyak. Jadi satu-satu uh, isu tu dapat di di disuarakan dengan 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 baik. Tapi oleh kerana isu terlalu banyak, kita bercakap di setiap isu, hampir semua isu kita memberi reaksi dan komen. Tapi sebab banyak sangat isu, maknanya banyak sangat masalah. Sampai jadi tak tahu apa kerajaan nak bawa negara ni pergi ke mana. Uh, kenaikan tarif elektrik, penguatkuasaan penggunaan gas yang tidak bersubsidi, tong gas yang tidak bersubsidi ke atas peniaga. Um, macam-macamlah seolah-olah kerajaan ini memerah uh, rakyat seperti mana memerah susu lembu yang diperah tanpa henti demi mengisi kantung negara yang bocor. saat rakyat ditekan dengan pelbagai bebanan ekonomi, <coughs> rakyat nak bersuara. Tetapi ruang suara, ruang rakyat menyuarakan pandangan ruang demokrasi semakin hari semakin dicengkam dan ditutup. Saya bagi contoh. Hari ini ni, memberi emoji gelap dalam mana-mana posting berita ataupun mana-mana posting media sosial, memberi emoji gelap itu pun sudah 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 digeruni oleh pihak kerajaan. Sebagai contoh, saya dimaklumkan yang berhormat Datuk Fahmi Fadil. Posting dia tu, Emoji gelap hanya dia seorang dapat tengok. Ada berapa banyak emoji gelap. Rakyat tak dapat tengok. Public pengguna pengguna media sosial lain tak dapat tengok kerana dia dah dah di disembunyikan. Hanya ini dapat tengok. Kenapa? Rakyat nak bersuara, rakyat nak bersuara melalui komen. Komen tu dipotong, dipadam, ada yang diturunkan. Ada yang memberi komen itu penyawa awam, dikenakan tekanan. Rakyat biasa dikenakan intimidasi politik. Jadi rakyat nak bagi komen tulis tak boleh. Bagi komen melalui emoji, emoji pun tak boleh, tak boleh. Kerajaan hari ni takut dengan emoji, emoji ni emoji bukan orang, emoji, emoji pun takut. Jadi macam mana? Reformasi yang nak dilaulungkan itu nak dilaksanakan? Ruang tu semakin sempit dan tertutup. Bahkan agensi kerajaan juga digunakan untuk menekan ahli parti sendiri saya dimaklumkan. Dan kita semua dapat tengok ini rahsia yang terbuka. Ahli parti sendiri yang tak sealiran. Pemilihan parti PKR. Berapa oh, ramai? Ahli-ahli parti PKR yang menyuarakan pandangan tak puas hati. Ada akaun-akaun mereka yang diturunkan, disekat. Itu ahli parti PKR sendiri, parti kerajaan. Jadi kalaulah kerajaan yang diterajui oleh Presiden PKR sebagai Perdana Menteri hari ini, dia sendiri tidak membuka ruang kebebasan bersuara kepada ahli parti dia. Apa jaminan untuk rakyat yang tidak ada ahli parti, tidak jadi ahli parti politik ini untuk bersuara? Itu yang saya maksudkan kebebasan bersuara tu semakin hari semakin dicengkap, ditutup oleh kerajaan yang kononnya nak buat reformasi sesetara. Tambahkan pula rang undang-undang pembaharuan semula bandar yang kami pernah sebut sebelum ni. Yang masih uh, Cuba diteruskan untuk dibentangkan di parlimen walaupun sudah mendapat tekanan dan bantahan daripada pelbagai pihak. Bila kita membuat sidang media sebelum ini mengumumkan uh, tarikh himpunan yang sebenarnya sepatutnya yang berlaku pada hari ini tapi kami tangguh, uh, rupa-rupanya bantahan terhadap URA ini semakin hari semakin meluas. Termasuk daripada pihak-pihak yang bukan parti politik. Maknanya agenda, kita, bila kita bercakap kita bantah URA ini, ini bukan, bukan hal parti politik nak bantah parti politik lain ni muka hal pas nak lawan DAP tak ni hal kita nak bela rakyat yang rakyat lihat URA ni dilihat memihak kepada pemaju tidak memihak ke, tidak memihak kepada minoriti yang tertindas ini ini benda sebenar yang rakyat kena faham um, kami juga menerima pelbagai sokongan permohonan daripada NGO daripada parti-parti politik untuk menyertai himpunan yang asalnya untuk membantah URA yang sepatutnya berlaku pada hari ini. Himpunan ini nampaknya semakin mendapat perhatian yang lebih besar, lebih luas. Kami jangka jangkakan penyataan ini, lebih daripada apa yang kami kami rancang. Dan uh, ditambah pula dengan isu-isu kos, peningkatan kos sara hidup rakyat, kelemahan tata kelola, tak berurus, wewenang, tiwi kerama, kerajaan yang semakin memimbangkan pada hari ini. Istilah ini sangat hebatlah tapi orang tak nampak pelaksanaan. Maka kita mengisytiharkan eh, Pemuda Pas Malaysia pada hari ini bersama dengan semua pihak termasuk parti-parti politik dalam kerajaan madani, NGO, individu-individu, mana-mana pihak yang tidak berpuas hati dengan pentadbiran Datuk Sir Donald Ibrahim ni untuk menyertai himpunan yang kita telah ubah tarikh kepada 26 Julai. 26 Julai ni seminggu selepas sidang parlimen. Dia tangguh sidang parlimen. Tangguh sidang parlimen pun sebab pemilihan PKR. Ha. Sidang parlimen ni sidang nak bincang tentang RMK 13, Rancangan Malaysia ke-13. Tuan rumah ataupun pementang ialah Menteri Ekonomi. Menteri Ekonomi bercuti, letak jawatan, kalah pemilihan. Saya dah sebut sebelum ni. Takkanlah hal pemilihan parti politik menyebabkan sidang perlimen nak bincang hal negara ni tangguh. Adakah parti politik lebih diutamakan daripada nasib rakyat, nasib negara, hal tujuh negara? Ni sedang berlaku sekarang, rakyat sedang dipertuntun dengan benda-benda macam ni. Ditambah pula dengan perkembangan terbaru yang ditanya tadi. Kes Yusof Rauta. Sembilan bulan ditahan dalam lokap, dalam tahanan, tanpa buat apa-apa kesalahan, hakim kata tidak ada apa-apa kesalahan, dilepaskan dan dibebaskan dan tak perlu bela diri, sembilan bulan Yusuf Rota tu kezaliman tu siapa nak tangguh? Semua ni berlaku sekarang, rakyat tanya, timbul persoalan. Rakyat semakin hilang kepercayaan kepada institusi kepolisan. Bukan semua polis yang yang buat benda ni. Ni polis satu dua saja yang ikut arahan orang politik di atas. Imej ni kena dibersihkan. Inilah isu yang kamu laungkan dulu masa kamu jadi pemangkang. Sekarang kamu ada kuasa. Apa kamu buat? Maka kami dapati URA ni, himpunan memantah URA dah jadi isu yang kecil. Ada banyak lagi isu-isu lain yang besar. Hilang keyakinan kepada institusi uh, penyiasatan, penguatkuasaan. Boleh tiba-tiba muncul dadah dengan pistol dalam kereta orang yang tak tahu apa-apa. Dianiayai, dizalimi selama sembilan bulan. Isu-isu ekonomi, hilang integriti mana pernah berlaku dalam sejarah Malaysia seorang perdana menteri disaman oleh seorang rakyat kerana kes gangguan seksual malu kita Malaysia ada perdana menteri macam ni ha ini kita bukan cakap soal parti siapa pun jadi perdana menteri bila kita ada ketua negara yang disaman oleh rakyat kerana isu gangguan seksual dan perdana menteri tu pula mohon imuniti supaya dia tidak boleh disaman eh kalau kita tak buat, pasal apa kita nak takut? Saya dah sebut banyak kali, kami yakin. Sebelum ini kami yakin, Perdana Menteri tak buat semua tu. Tapi bila berlaku semua masalah-masalah ni, kami pemuda PAS mendapati daripada keseluruhan isu-isu yang berlaku semua sejak 2-3 tahun, sejak pertakbiran Malaysia Madani ni ambil alih negara, sejak 2022 November, kami yakin semua punca masalah ni ialah orang bernama Datuk Seri Anwar Ibrahim. Maka kami isytiharkan pemuda PAS Malaysia hari ini isytiharkan Himpunan 26 Julai 2025 ditukar nama daripada Himpunan Membantah URA kepada Himpunan Turun Anwar Ibrahim. Dan saya menyeru semua rakyat Malaysia, parti politik termasuk penyokong-penyokong Pakatan Harapan, ahli-ahli PKR yang tidak puas hati dengan Anwar Ibrahim, hadir turun Himpunan Anwar, Himpunan Turun Anwar Ibrahim pada 26 Julai ini. Itulah itulah ibu masalah yang ada dalam Malaysia sekarang ni. Itulah punca masalah Malaysia sekarang ni. Tukar orang ni, naik orang lain jadi Perdana Menteri, insyaAllah boleh selesai. Saya tak bermaksud kita nak tebuk atap, tidak. Saya yakin, pemuda PAS yakin ramai lagi orang layak jadi Perdana Menteri dalam kalangan PH Pakatan Harapan ataupun PHBN ni. Saya rasa ramai lagi tokoh-tokoh lain. Ramai je menteri-menteri yang perform. Itu kita akui. Yang salah, kita bantah. Yang yang buat baik, kita sokong. Maka bila turun orang yang bernama Anwar Ibrahim ni, saya yakin sedikit sebanyak isu-isu ni tadi akan dapat diselesaikan. Impunan turun Anwar Ibrahim 26 Julai 2025. Itulah kenyataan media kami pada hari ini.